Tahu tak, selain daripada terima gaji, akaun gaji anda juga boleh beri peluang untuk jadi jutawan? Mari saya ceritakan tentang cabutan Jom Pindah Gaji Al-Awfar. Jom Pindah Gaji adalah salah satu kategori cabutan yang disediakan melalui akaun pelaburan Al-Awfar. Melalui cabutan ini, anda berpeluang menangi pelbagai hadiah wang tunai yang disediakan. Nilai hadiah terkumpul adalah sehingga RM100,000 setiap bulan. Jadi, jangan risau. Jika tak menang bulan ini, anda masih berpeluang menang bulan depan. Nak sertai cabutan Jom Pindah Gaji ini senang saja. Mula-mula, buka akaun Al-Awfar. Kemudian, berhubung dengan majikan untuk masukkan gaji anda melalui akaun Al-Awfar. Seterusnya, kunjungi cawangan Bank Islam dan mohon dengan melengkapkan borang penyertaan Jom Pindah Gaji. Dan pastikan baki purata bulanan minimum RM100 dalam akaun untuk satu kelayakan. Lebih banyak baki anda, lebih tinggi peluang untuk menang. Bukan itu saja, anda juga berpeluang sertai pelbagai cabutan Al-Awfar yang lain. Cabutan jutawan, cabutan bulanan, cabutan 13 negeri, cabutan bulanan Jom Pindah Gaji, cabutan special Al-Awfar. Jadi, jom pindah gaji ke Al-Awfar hari ini. Anda mungkin pemenang kami yang seterusnya. Nak tahu lebih lagi? Layari vao.bankislam.com.my/sales dan masukkan maklumat. Pegawai Bank Islam akan hubungi anda. Atau imbas kod QR ini dan layari bankislam.com.